saudara. Yes. Itu saja. Betul? Yes. Okay. So, sistem ini duplikasi selama satu bulan saja. Tuan Halim, boleh tak? Committed satu bulan. Committed satu bulan, sistem duplikasi ini akan bawa you. Okay? Sebab dekat Biarritz International adalah cek kosong. You nak berapa satu hari you isi? Betul? Okay. Beli 1,440 sekali je. Bisnes kena ada modal. Pada saya, modal 1,440, you boleh buka di mana sahaja, di seluruh dunia. Hebat tak? Hebat. Produk siapa buat? Company. Marketing plan siapa buat? Company. Bonus siapa bayar? Company. You hanya keluarkan 1,440 untuk you bebas berniaga di seluruh dunia. Selagi ada anak, di situ you boleh berniaga. Sekali seumur hidup, 18 kotak ni makan sendiri je. Satu kotak ada 10 sesyen. Satu hari, berapa sesyen makan? 4. 2. Kalau 10 sesyen, berapa hari boleh tahan? 5 hari. Sekotak. Kalau 10 kotak, berapa hari? 5 hari. Kerja dia nak main katen je. Esok ada order 2 katen. Tepuk tangan untuk Mr. Alex, senior manager kita. Tepuk tangan untuk Mr. Alex. 18 kotak. Okay, makan. Risiko dia satu je. Semua family you sihat. Itu risiko dia. Betul? Daripada budak kecil sampailah atuk. Boleh makan tak produk kita? Boleh. Boleh sapu tak produk kita? Boleh. Binatang boleh makan tak produk kita? Boleh. Nampak? 18 kotak pada saya.